Kementerian Pendidikan, KPM, komited dalam memastikan penyelenggaraan bagi 17 buah sekolah di bawah kategori daif di seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak dapat dilakukan segera. Menterinya Fadlina Siddiq berkata, sekolah yang terlibat adalah sekolah yang sudah dibangunkan namun berdepan beberapa isu termasuk kerosakan dari segi struktur bangunan yang usang dan lain-lain penyelenggaraan. Fadlina yang juga ahli parlimen Nipung Tebal ditemui selepas mengadakan lawatan di Sekolah Kebangsaan Kledang Jaya, Cangkat Pulau Pinang. Dalam pada itu, beliau menambah, KPM memperuntukkan sebanyak RM550,000 kepada dua buah sekolah di Nipung Tebal. Jelas beliau, SMK Sungai Aceh memerlukan penyelenggaraan kantin dan beberapa bahagian bangunan sekolah yang daif dengan kadar segera. Beliau turut berkata, dengan mengadakan program lawatan ke sekolah secara berterusan, diharap dapat mengeratkan hubungan dua hala di antara pihak sekolah dengan KPM menerusi pejabat pendidikan daerah masing-masing, khususnya dalam memastikan kesejahteraan warga sekolah dapat dicapai.